Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, والآخر خاتم الأنبياء محمد المصطفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله. يقول الناس عادة ونقول عبادة. قال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, mari sama-sama kita banyakkan syukur pada Allah pada waktu pagi ini. Allah masih lagi panjangkan umur kita, masih diberi ruang, kita boleh bangun sahur, kita boleh bangun solat subuh, moga-moga berjemaah bersama dengan keluarga, awal waktu pula, Alhamdulillah. Jadi, mari sama-sama kita mengambil peluang, bukti syukur pada Allah dengan mengisi nikmat hidup kita ini dengan perkara yang bermanfaat. Alhamdulillah, selepas seminggu kita berpuasa, Allah Ta'ala masih lagi beri kekuatan kita bertahan, dan masih lagi kita bertahan banyak duduk rumah. Hari ini kalau kita tengok dekat luar, banyak dah kereta-kereta di jalan. Tapi kita harap moga-moga Allah Ta'ala selamatkan kita dan jadikan hari ini lebih baik pada semalam dan esok lebih baik pada hari ini. Termasuk dalam bab isu satu musibah yang Allah Ta'ala uji pada hari ini. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, insyaAllah pada pagi ini saya diamanahkan untuk sama-sama kita berbincang sedikit sebanyak pengiktibaran kisah seorang Nabi yang boleh dijadikan contoh tauladan, iaitu Nabi Nuh alaihi salam. Apabila menyebut tentang Nabi Nuh alaihi salam, kita temui bahawa cerita Nabi Nuh, nama Nabi Nuh ni disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam banyak surah. Contoh kita baca dalam surah Ali Imran ada cerita tentang Nabi Nuh. Dalam surah An-Nisa juga disebut tentang Nabi Nuh. Surah Ali Imran tu Allah Taala sebut sebelum permulaan kepada kisah keluarga Imran disebut Allah Taala memilih antaranya Nabi Nuh. Dalam surah An-Nisa juga disebut tentang Nabi Nuh alaihi salam. Begitu juga dalam surah-surah yang lain, surah Al-A'raf, surah Hud, surah Al-Ankabut. Dan pada pagi ini, saya kira kita bincangkan sesuai dengan masa kita yang terhad. Kita ambil perbincangan pengiktibaran kisah Nabi Nuh ini dalam skop perbincangan utama kita daripada surah Nuh. Dalam surah Nuh, juzuk yang ke-29, sambil-sambil mungkin kita akan tengok beberapa surah yang lain di sampingnya. Pun keutamaan kita merujuk kepada surah Nuh. Tuan-tuan, ruang masa yang ada ni kita lebih fokuskan kepada i'tibar, pengajaran. Kalau bab nak tahu detail, panjang berapa bahtera Nabi Nuh, berapa orang naik dengan dia, kayu apa, kan, terdampar di mana. Tuan-tuan, saya kira mungkin dalam sesi yang lain dan mungkin dengan orang yang lebih baik daripada saya. Adapun pada hari ini kita mengambil beberapa i'tibar yang kita sempat bincangkan. Dan insyaAllah sama-sama kalau ada Quran, boleh ambil Al-Quran. Yang ada handphone lain, sambil-sambil on handphone sendiri, mungkin boleh buka. Kita buka surah Nuh, kita tengok sepintas lalu beberapa pengiktibaran dan juga pengajaran. Okey. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita mulakan dengan beberapa ayat awal daripada surah Nuh, di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut awal surah Nuh itu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adzabun alim.
Allah Ta'ala menyebut bahawa sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya dengan memerintahkan, berilah kaummu peringatan sebelum datang kepada mereka azab yang pedih. Okey. Jadi ini adalah permulaan daripada surah Nuh yang menceritakan tentang satu tanggungjawab yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala serahkan kepada Nabi Nuh, iaitu menjadi rasul yang tugas dia ajak orang beriman pada Allah, jauhi tagut dan juga selamatkan diri daripada azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita tengok di sini, Nabi Nuh alaihi salam terkenal sebagai ikon seorang pendakwah yang kita kata sanggup berhadapan dengan kedegilan umat yang melampau dan juga dalam tempoh yang lama bertahannya Nabi Nuh alaihi salam. Dan kalau kita tengok berkaitan dengan Nabi Nuh ini, setengah orang duduk nampak dekat hujung surah Nuh tu, cerita tentang Nabi Nuh berdoa kebinasaan untuk kaumnya yang kufur. Jadi orang kata, apalah Nabi Nuh ni doakan kebinasaan. Jadi tak adil kalau kita tengok yang belakang, kena tengok daripada awal. Karena kalau kita tengok daripada awal surah Nuh, kita akan nampak komitednya Nabi Nuh alaihi salam dalam dakwah. Jadi pengajaran yang pertama ialah berkaitan dengan isu dakwah Nabi Nuh, dan Nabi Nuh ini adalah seorang rasul yang sangat komited, walaupun kita kata umatnya ialah umat yang sangat bebal, yang sangat degil. Contohnya surah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau dilihat kepada intipati dakwah Nabi Nuh dari sudut pengajaran dakwahnya, tuan-tuan boleh lihat misalnya pada ayat yang keempat, yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Jadi ada dua di situ yang kita nampak. Dalam ayat yang keempat ini Allah Ta'ala sebut tentang tawaran Nabi Nuh di sebalik dakwahnya. Kalau kamu beriman, kamu dapat apa? Antaranya adalah dijanjikan tentang keampunan Allah. Allah Ta'ala tangguh sampai kepada waktu yang ditentukan. Tapi diingatkan di sini, apabila Allah Ta'ala datangkan ketetapan, maka tidak dapat ditangguhkan seandainya kamu mengetahui. Yang boleh kita lihat di sini bahawa dakwah Nabi Nuh ini ada sifatnya targhib, ada juga tarhib. Ada yang sifatnya memikat, dan juga ada isi dakwahnya yang bersifat menakuti. Jadi ada keseimbangan di situ. Ada yang bersifat motivasi untuk buat benda baik, dan juga ada yang bersifat peringatan. Peringatan, kalau kamu buat salah ini akibat dia contohnya. Jadi keseimbangan itu. Jadi kita kalau kita ambil pengajaran dalam konteks kita, mungkin kita ni ruang lingkup kita tak seperti Nabi Nuh. Paling tidak ni musim PKP ni dalam rumah kita, ahli keluarga kita. Jadi nasihat kepada anak kita ada yang bersifat memotivasi ataupun memikat. Abang, kalau abang buat ini yang kamu dapat. Apa yang kamu dapat? Adik, kalau kamu buat ini yang kamu dapat. Ada yang bersifat motivasi, reinforcement positif. Dan ada juga kita kena seimbangkan dengan reinforcement negatif. Supaya ada keseimbangan di situ. Ada yang bersifat memikat, ada juga yang bersifat menakuti. Ini juga perlu penting dalam pendidikan ahli keluarga kita. Kemudiannya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan dalam ayat yang kelima misalnya, qala rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Nabi Nuh kata, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah menyeru kaumku malam dan siang. Dan kemudian apa yang berlaku, Nabi Nuh mengadu pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentang apa yang berlaku kepada kaum dia. Okey, sekali lagi kita lihat committed dakwah Nabi Nuh, siang malam kerja yang dibuat. Ini dari sudut apa? Usaha dia, ikhtiar dia. Cumanya Allah Ta'ala menceritakan di sini betapa kerah kepalanya umat dia. Degilnya umatnya. Jadi balok liat mungkin juga kan, bahasa orang Kedah kan. Jadi kerahnya sehingga kan dakwah Nabi Nuh ini mereka tak dengar. Bahkan mereka lari daripada dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Mereka tutup telinga. Dan tutup diri dengan baju ke muka. Sebab mereka tak nak dengar, dan mereka ialah golongan yang ingkar terhadap dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Dan kita tengok apa yang kita dapati di sini, Nabi Nuh alaihi salam mengadu kepada Allah. Kan? Jadi satunya yang kita nampak ingkarnya kaumnya, dan yang seterusnya kita nampak pengajaran lain, iaitu Nabi Nuh ada masalah mengadu pada Allah. Masya-Allah. Kalau kita tengok nabi-nabi yang lain, itulah sunnah yang ditunjukkan. Misalnya Nabi Yaqub alaihi salam dalam ayat yang ke-86 surah Yusuf,
Bila anak-anak Nabi Yaqub kata, ayah ni tak habis-habis teringat kat Yusuf. Sampai ayah ni sakit. Contohnya kan, bahasa mudahnya. Apa kata Nabi Yaqub? Qala innama ashku basi wa huzni ila Allah. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Allah Ta'ala cerita Nabi Yaqub kata, aku hanya mengadu kesusahan dan kesedihanku pada Allah. Yang menjadi pengajaran pada kita tuan-tuan, ini sifat orang sabar. Orang sabar ni tuan-tuan, dia lebih banyak mengadu pada Allah. Lalu kita muhasabah tuan-tuan. Muhasabah saya, muhasabah kita bersama. Kita ni ada masalah banyak mengadu Allah ke mengadu dekat Facebook? Tu masalah kita. Jadi kadang-kadang kita ni lebih banyak mengadu dekat Facebook lebih daripada mengadu pada Allah. Allahu Akbar, lemahnya kita ini. Tapi para Nabi terdahulu tunjukkan contoh ada masalah mengadu pada Allah. Ini yang utama. Kemudiannya tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita tengok dalam kes ini, yang kita nampak keseluruhannya sebenarnya Nabi Nuh ini telah berusaha sungguh-sungguh. Kaumnya ingkar. Sampai dia mengadu pada Allah tentang kedegilan kaumnya. Maka teringat kita kepada penafsiran ayat yang ke-143 surah Al-Baqarah. Kalau tuan-tuan buka awal juzuk yang kedua, insya-Allah moga-moga tadarus kita dah lebih lah. Okey, awal juzuk yang kedua Allah Taala berfirman, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Allah Ta'ala menyebut bahawa dan demikianlah juga kami telah menjadikan kamu umat Islam, ini umat Nabi SAW, umat yang adil, umat pertengahan, umat terpilih, pilihan Allah. Agar apa? Kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan Rasul, yakni Nabi Muhammad, menjadi saksi atas perbuatan kamu. Suatu kelebihan umat Nabi Muhammad ini, Allah Ta'ala jadikan kita apa? Saksi kepada umat-umat lain. Termasuk yang kita akan jadi saksi ialah saksi kepada Nabi Nuh AS. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id, dalam hadis ini kita akan tengok, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Ada juga diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Tirmizi dan lain-lainnya. Okey. Kalau kita tengok dalam hadis ini, penafsiran kepada ayat 143 surah Al-Baqarah tadi, Nabi SAW menyebut, pada hari kiamat kelak, Nabi Nuh AS diseru dan kemudian ditanya, apakah engkau telah menyampaikan risalah? Maka Nabi Nuh jawab, sudah. Nabi Nuh kata, aku dah sampai dah. Kemudian kaumnya diseru dan ditanya, dan ini cerita tentang maha adil Allah pada hari kiamat. Walaupun Allah ni maha tahu, tapi di hari kiamat ni Allah Ta'ala adili dalam mahkamah agung. Lalu Allah Ta'ala bagi peluang, tanya pula pada kaumnya, apakah Nuh telah menyampaikan risalah pada kamu? Mereka jawab, tidak ada pemberi peringatan dan tidak ada seorang pun yang datang pada kami. Ini penafian daripada umat Nabi Nuh yang degil tadi. Lalu, maha adil Allah, Nabi Nuh diseru balik. Siapa yang dapat memberikan kesaksian untuk kamu? Kalau kamu kata kamu dah sampai ke dakwah, siapa menjadi saksi untuk kamu? Allahu Akbar. Apa jawab Nabi Nuh? Nabi Nuh kata Muhammad dan juga umatnya. Kemudian lanjut daripada itu, Nabi SAW membaca ayat, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Adapun al-wasat, di situ kata Nabi SAW, berarti adil. Wasat itu iaitu berarti adil. Lalu Nabi SAW lanjutkan, Nabi kata apa? Lalu kamu diseru, kamu ni kita lah umat Nabi SAW, dan diminta memberi kesaksian bagi Nuh mengenai penyampaian risalah. Dan kemudian aku pun memberikan kesaksian atas diri kamu. Ini kita lihat, antaranya tuan sebab kita baca Quran, kita tadabbur, kita menghayati kisah para Nabi, termasuk Nabi Nuh, maka umat Nabi SAW ini akan menjadi saksi terhadap umat-umat terdahulu, termasuklah menjadi saksi terhadap dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh AS. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, tadi kita sebut tentang ingkarnya umat Nabi Nuh AS. Bayangkan tuan-tuan, Allah Ta'ala uji Nabi Nuh, yang ingkar itu bukan sekadar orang lain, bukan sekadar orang jauh. Allah Ta'ala uji yang ingkar itu termasuklah isteri dan juga anak Nabi Nuh AS sendiri. Orang yang paling dekat, Masya Allah. Lepas tu kalau kita tengok dekat-dekat nak hujung surah At-Tahrim itu, Allah Ta'ala sebut, Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta 'abdaini min 'ibadina salihaini fakhanatahuma. Allah Ta'ala bawa perumpamaan dalam kes kufurnya orang-orang tertentu ni. Jadi Allah Ta'ala bawa contoh apa? Orang yang dekat.
iaitu isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut. Yang kedua-dua Nabi ini diuji. Antara yang kufur terhadap dakwah mereka ialah isteri mereka sendiri, orang yang paling dekat dengan mereka. Dan pengajaran daripada ayat itu nak ingatkan bahawa orang yang kufur ini, walaupun dia rapat dengan orang beriman, keimanan orang beriman tadi tidak memberi manfaat kepada mereka sedikit pun. Tak boleh selamatkan mereka daripada azab Allah sedikit pun. Apabila mereka mengkhianati. Dalam kes tadi, isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut mengkhianati suami masing-masing. Ulama bahas, apakah pengkhianatan isteri Nabi Nuh? Antara pandangan menyebut bahawa pengkhianatannya antara lain ialah isterinya antara orang yang mengatakan pada Nabi Nuh ni gila. Masya Allah. Kita ni kalau orang luar tak kenal kita, musuh kita kata kita gila, okey ke? Tapi kalau orang dekat, Masya Allah, pedih dia tu, Masya Allah. Hanya Allah Ta'ala yang tahu. Jadi kita tengok komitednya Nabi Nuh, walaupun mungkin majoriti orang kata dia tak betul. Tapi kerana Allah, dia tetap meneruskan apa yang bertepatan dengan kebenaran. Oh, ini cabaran zaman hari ini. Hari ini kadang-kadang kita ni nak kena jadi lalang ikut netizen. Ada orang macam tu. Auzubillah min zalik. Kita tak nafikan ada peranan tertentu netizen. Tapi kadang-kadang tuan-tuan, ada yang kurang baik walaupun disebut oleh majoriti, ramai. Tapi kita kata apa? Prinsip kita mesti ditegakkan. Kebenaran yang Allah Ta'ala sampaikan mesti diutamakan daripada majoriti umat yang mungkin majoriti umat yang bertentangan dengan kebenaran. Dalam kes Nabi Nuh tadi, majoriti umatnya yang berada jauh daripada kebenaran, walau bagaimanapun Nabi Nuh keimanannya tidak terkesan dengan tekanan majoriti, keingkaran kaumnya, termasuklah isterinya. Ada yang menyebut bahawa pengkhianatan isteri Nabi Nuh itu antara lain ialah kalau ada je orang beriman dengan Nabi bersama dengan Nabi Nuh, dia akan report kepada pembesar-pembesar kaum pada ketika itu. Allahu Akbar. Ini cabaran bagi Nabi Nuh alaihi salam. Okey, kemudian kalau tuan-tuan tengok pada ayat yang ke-10, 10 sebelah 12. Kalau tengok ayat 10 sebelah 12 surah Nuh, bagaimana seruan Nabi Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Okey. Seruan Nabi Nuh supaya beristighfar. Apa kisah di sebalik seruan ini? Ada pandangan mengatakan bahawa tuan-tuan, biasanya sebut Nabi Nuh ni orang nampak banjir. Tapi nak ceritanya sebelum peristiwa banjir besar, kaumnya pernah diturunkan bala bencana dalam bentuk kemarau yang dahsyat. Jadi cerita Nabi Nuh bukan hanya sekadar cerita banjir. Tuan-tuan, cerita Nabi Nuh ni juga boleh kita bincang masa musim kemarau. Jadi diceritakan tuan-tuan, apabila mereka diuji dengan kemarau yang dahsyat, maka Nabi Nuh alaihi salam mengajak mereka beristighfar pada Allah. Qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dia katakan, Nabi Nuh kata, aku katakan pada mereka, mohon ampunlah kepada Tuhanmu. Sesungguhnya dia adalah Maha Pengampun. Tuan-tuan, sebab itu bila berlaku kemarau, kita buat solat sunat istisqa minta hujan tu. Dikatakan bahawa kita ni antaranya kita dianjurkan untuk membaca surah Nuh dalam solat tersebut. Ada lafaz istighfar. Bahkan dalam solat minta hujan tu yang banyaknya lafaz istighfar. Kalau dalam solat raya banyak takbir kan. Khatib baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni standby ni. Bakal khatib pula ni. Bakal imam dah, bakal khatib pula ni kat rumah ni. Jadi kalau dalam solat raya kita banyak takbir, tapi kalau dalam solat sunat minta hujan tu, kita banyak istighfar. Astaghfirullahaladzim. Dalam seruan Nabi Nuh alaihi salam tadi, yang kita nampak apakah hikmah ataupun apakah kebaikan di sebalik istighfar? Iaitu disebut tentang turunnya hujan. Turun hujan yang lebat. Kan? Jadi di sebalik kita kita beristighfar, Allah Ta'ala akan turunkan hujan dengan lebat daripada langit. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan banyakkan harta dan juga anak-anak kamu dan mengadakan untuk kamu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untuk kamu sungai-sungai. Apa pengajaran di sini tuan-tuan? Tuan-tuan, kelebihan istighfar boleh bantu kita, Allah Ta'ala turunkan hujan. Allah Ta'ala boleh tambah rezeki kita, harta kita.
Allah Ta'ala boleh tambah zuriat keturunan kita. Teringat kita, satu ketika tuan-tuan Al-Hasan pernah ditanya. Ada orang mengadu pada dia. Ada yang mengadu kepada Al-Hasan tentang musim kemarau. Oh, dahsyatnya kemarau. Lalu apa kata Al-Hasan? Beristighfarlah. Ada yang mengadu kepada Al-Hasan tentang kebunnya yang kering. Apa kata Al-Hasan? Beristighfarlah. Ada yang datang mengadu pada Al-Hasan. Dia dah kahwin sekian-sekian lama tapi belum dikurniakan zuriat. Apa kata Al-Hasan? Beristighfarlah. Setiap kali jawapan-jawapan daripada orang yang berbeza-beza tadi, dalam kes berbeza tadi, Al-Hasan ingatkan mereka tentang beristighfarlah, dan Al-Hasan bacakan ayat yang ke-10 hingga 12 daripada surah Nuh. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tuan yang saya hormati sekalian, kita tinggalkan pengajaran itu. Kemudian kita tengok Nabi Nuh sekali lagi mengadu kepada Allah. Dan boleh tengok ayat 21, 21, 22. Kan? Contohnya kita lihat apabila Nabi Nuh mengadu pada Allah. Kan? Kita tengok dalam ayat 21. Wa qala Nuhur rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazid maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubara. Nabi Nuh mengadu pada Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya mereka telah menderhakaiku dan telah mengikuti orang-orang yang harta dan anak-anaknya tidak menambah kepadanya, melainkan kerugian belaka. Dan mereka melakukan tipu daya yang amat besar. Ini sekali lagi mengingatkan kita tuan-tuan, Nabi Nuh seorang Rasul yang ada masalah, tempat pengaduan yang pertamanya ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang boleh kita contohi. Apabila dakwah Nabi Nuh, tuan-tuan, dakwah Nabi Nuh untuk mengajak orang mengabdikan diri pada Allah. Bertauhid, jangan syirikkan Allah. Bila kita tengok tuan-tuan, rupa-rupanya di sebalik kisah Nabi Nuh ini menceritakan pada kita sejarah manusia menyembah berhala. Pada zaman Nabi Nuh alaihi salam telah mula manusia yang menyembah berhala. Dia bukan zaman Nabi zaman musyrikin Mekah dia. Daripada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Tuan-tuan, perhatikan ayat 23. Di mana ayat 23 ini menceritakan tentang kenyataan daripada pembesar-pembesar zaman Nabi Nuh alaihi salam. Bila Nabi Nuh alaihi salam berdakwah ajak mereka tinggalkan syirik, tinggalkan berhala, dan juga jangan syirikkan Allah, hanya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Tuan-tuan, cuba tengok apa respon daripada pembesar-pembesar kaum dia. Waqalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kata pembesar mereka, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uq dan juga Nasra. Tuan-tuan, ada 5 nama yang disebut di sini. Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uq dan juga Nasra. Ada 5 nama. Siapa 5 nama ini tuan-tuan? Kalau tuan-tuan cari dalam hadis contohnya, bahkan ada perbincangan tentang kaum ini. Kita tengok dulu, minta maaf. Kita tengok Al-Bukhari meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Berhala-berhala yang terdapat pada masa kaum Nuh yang di Arab dikenal kemudian. Adapun Wad, dan ini disebut sejarah nama-nama ni. Ini sejarah orang kata berhala-berhala ini yang kemudian menjadi ikutan bagi masyarakat-masyarakat kemudiannya. Okey. Saya tak nak panjang ni. Okey, dalam perbahasan yang lain disebut bahawa sebenarnya 5 nama berhala ini asalnya ialah 5 nama orang soleh. Jadi asalnya orang soleh. Bukan salah mereka 5 namanya. Yang salahnya ialah kaum yang kemudiannya. Apabila terikut dengan hasutan iblis. Asalnya 5 orang ni orang soleh pada zaman dulu. Lalu orang kasih kepada orang-orang soleh ini, tiba-tiba entah macam mana terpengaruh dengan bisikan,
akhirnya mereka membuat patung. Atas alasan, kalau kita buat patung, bertambah dekat kita dengan orang-orang soleh ni. Kita lagi kenal, kita lagi sayang, kita lagi teringat pada orang-orang soleh. Maka dibuat patung. Pada awalnya hanya sekadar untuk mengenang orang soleh. Tiba-tiba kemudiannya menjadi masalah apabila orang kemudian menjadikan patung-patung itu sebagai tempat sembahan. Ini dalam konteks pengajaran apa tuan-tuan? Kita ni dengan manusia yang soleh, alhamdulillah kita jadikan mereka contoh, tauladan, tapi jangan melampau. Jangan ta'assub, jangan melampau. Lepas tu dalam bab puji tuan-tuan, bab memuji, kita kata apa? Pujilah Allah. Dalam bab puji Allah ini, memuji Allah biar berkali-kali. Memuji manusia berhati-hati. Memuji diri sendiri jangan sekali-kali. Tuan. Puji Allah biar berkali-kali, puji manusia berhati-hati. Takut-takut kadang-kadang kita puji orang ni menolak dia ke neraka. Na'udzubillah min zalik. Dia mungkin terangkat sikit bila kita puji. Jack lah orang kata kan. Jack. Kita ni orang kata nak jack kereta ni. Jack kereta ni agak-agak tukar tayar je. Saya ingat kata menteri sekarang ni lah. Dulu dalam tazkirah dia banyak dia sebut. Dia kata jack kereta ni agak-agak kita boleh tukar tayar je. Tapi kalau terlajak jack tuan-tuan, terbalik kereta tu. Ni masalah. Bila bab puji orang macam tu juga, jack orang kan. Jadi berhati-hati. Puji diri jangan sekali. Yang kita kena banyak ialah puji Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang berlaku pada umat terdahulu dalam kes ini, mereka melampau bermula daripada tersalah mengagungkan manusia, walaupun manusia tu orang yang baik, orang yang soleh, dia tak bersalah. Tapi orang kemudian yang bersalah dan membawa kepada pemberhalaan. Jadi pembesar-pembesar kaum pada ketika itu mengajak umat mereka, jangan ikut Nabi Nuh, jangan tinggalkan sembahan-sembahan kamu. Jadi ini yang diluahkan oleh pembesar-pembesar pada ketika itu. Okey, masa makin singkat tuan, saya terus. Tuan-tuan cuba tengok ayat yang ke-25. Mimma khati'atihim ughriqu fa'udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Disebabkan kesalahan-kesalahan mereka, mereka ditenggelamkan lalu dimasukkan ke neraka, maka mereka tidak mendapat penolong-penolong bagi mereka selain Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang dua azab yang dilalui oleh kaum Nuh yang ingkar. Yang pertama, di dunia mereka tenggelam dengan banjir. Tadi kemarau, kali ini tenggelam. Yang kemudiannya, yang lebih dahsyat ialah apabila mereka akan dibakar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam neraka. Ini kedahsyatan akhirat yang akan mereka hadapi. Dan pada ayat yang bawah itu, yang kemudiannya itu, kita akan tengok ini antara luahan pengaduan Nabi Nuh alaihi salam kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidiz zalimina illa tabara. Nabi Nuh berkata, wahai Tuhanku, jangan engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas muka bumi. Sesungguhnya jika engkau biarkan mereka tinggal, nescaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu dan mereka tidak akan melahirkan selain anak yang berbuat maksiat dan sangat kufur. Wahai Tuhanku, ampunilah aku, ibu bapaku, orang-orang yang masuk ke rumahku dengan beriman dan semua orang yang beriman laki dan perempuan, dan janganlah engkau tambahkan bagi orang-orang zalim itu selain daripada kebinasaan. Okey. Kalau kita tengok dalam doa Nabi Nuh dan ataupun kesimpulan penghujung surah Nuh ini, bagaimana pengaduan Nabi Nuh alaihi salam kepada Allah dan juga doa Nabi Nuh kebinasaan terhadap mereka-mereka yang kufur dan juga ingkar. Dan gambaran doa ini nak ceritanya dahsyatnya keingkaran kaum Nuh. Yang Nabi Nuh gambarkan, kalaulah mereka ini dibiarkan, yang mereka lahir pun, yang kufur-kufur itu akan melahirkan orang-orang yang ingkar. Ini kedahsyatan. Maka didoakan agar Allah bersihkan dunia ini daripada orang-orang yang ingkar. Biar yang tinggal itu hanya orang yang beriman. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Jadi kalau kita tengok luahan ini, gambaran kita ialah kedahsyatan cabaran ujian Nabi Nuh daripada keingkaran kaumnya. Jadi jangan tengok hujung saja, kena tengok daripada awal.
Maka kita akan nampak Nabi Nuh ini telah berusaha sehabis baik. Yang akhirnya maka didoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala turunkan bala bencana kepada mereka yang ingkar agar dunia ini dibersihkan daripada orang-orang yang tidak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian, ini kedahsyatan keingkaran kaum Nabi Nuh alaihi salam, dan antara yang boleh kita nampak dalam konteks dakwah bahkan yang lain-lainnya, Allah Taala uji kita satu persatu dalam kehidupan kita ini. Allah Taala nak uji apa ikhtiar kita. Bagaimana kita menghadapi ujian tersebut. Kan? Jadi satu kemuliaan di sisi Allah itu tidak hanya dilihat kepada hasil. Bukan hasil semata-mata. Tetapi dilihat kepada kesungguhan dan juga usaha. Kalaulah sesuatu kejayaan itu dilihat kepada hasil, orang akan kata dakwah Nabi Nuh ni dakwah yang gagal. Nabi Nuh orang yang gagal. Kerana kuantiti orang yang beriman. Tapi kita kata apa? Allah Ta'ala menilai usaha ikhtiar. Ini juga jadi motivasi pada kita. Kalau kita gagal sekali tuan-tuan, jangan mengalah. Jangan kita kata, oh kita ni orang yang gagal selama-lamanya. Tidak. Berusaha dan terus berusaha lah. Moga-moga usaha itu dinilai oleh Allah. Ada pahala dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, itu sepintas lalu yang kita boleh bincangkan pada pagi ini. Ruang yang ringkas. Saya ulang beberapa pengajaran yang telah kita bincangkan. Yang pertama, cerita tentang committed dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Yang kedua, kita tengok antaranya yang lain ialah tentang dahsyat degilnya, kerah kepalanya kaum Nabi Nuh alaihi salam. Pengajaran yang kita bincangkan seterusnya iaitu berkaitan dengan kelebihan istighfar. Beristighfarlah pada Allah. Di sebalik istighfar ini tuan-tuan, antaranya kita minta turunnya hujan. Allah Ta'ala akan tambah rezeki kita. Allah Ta'ala tambah zuriat keturunan kita. Allah tambah rezeki kita. Masya-Allah. Ini kelebihan istighfar. Yang pengajaran yang seterusnya kita nampak dari sudut bagaimana asal usul pemberhalaan di atas muka bumi berhala, dan kita kata jangan ta'assub yang kemelampauan ta'assub ini akan membawa kepada kekufuran. A'udzubillah min zalik. Ini yang berlaku pada umat Nabi Nuh alaihi salam. Pengajaran yang seterusnya bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menenggelamkan kaum Nabi Nuh alaihi salam, dan juga bagaimana doa Nabi Nuh alaihi salam agar Allah bersihkan dunia daripada orang yang kufur. Yang pasti Nabi Nuh antara orang yang apa tuan-tuan? Orang yang bila ada masalah, tempat pengaduan yang pertama ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun ada masalah, mengadulah pada Allah. Tuan-tuan, Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu bila dalam solat sampai pada ayat 86 surah Yusuf yang kita sebut tadi, kisah Nabi Yaqub tadi. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Sampai ayat tu tuan-tuan, Sayyidina Umar menangis tuan-tuan sampai akhir salat. Orang tanya, wahai Umar, apakah setiap kali engkau salat sampai ayat ini engkau akan menangis sebegitu? Umar tuan-tuan dengan jujur kata, aku lebih senang untuk mengadu kesusahan dan kesedihanku pada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga tuan-tuan, Ramadan ini Ramadan yang terbaik, lebih baik daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya, walaupun ada kekangan, PKP dan sebagainya, tapi manfaatkan fasa ini untuk kita terus mendapat keberkatan hidup, mendapat petunjuk daripada Allah, mendapat pahala yang sebanyak-banyaknya. Di sebalik keterbatasan ini, kita semakin kreatif dalam beramal, termasuk tuan-tuan yang kreatif tuan-tuan, isi masa dengan mendengar kuliah dan juga tazkirah online. Tuan-tuan, saya kira cukup sekadar itu dulu untuk pagi ini. Ma'asabaka min hasanatin fa minallah, ma'asabaka min sayyiatin fa min nafsi. Yang baik pada Allah, yang buruk, yang lemah, yang kurang, kelemahan diri saya sendiri. Hakikatnya kedudukannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, disandarkan ke atas insan yang dhaif lagi ini. Wallahu a'lam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. آدم إدريس نوح هود صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس إلياسا يونس زكريا يحيى عيسى والآخر خاتم الأنبياء محمد المصطفى.